Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Jadi alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumiddin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, segala puji milik Allah. Uh, uh, apa namanya? Kita nahmaduhu, kita puji Allah, wa nasta'inuhu, dan kita minta tolong Allah, wa nastaghfiruhu, dan kita minta ampun dengan Allah, wa na'udzubillah, dan kita minta lindung dengan Allah min syururi anfusina, daripada kejahatan jiwa-jiwa kita tu. So jiwa-jiwa kita tu mesti dibimbing oleh Tuhan lah, yang akan yang akan terpengaruh dengan perkara-perkara yang mendorongnya kepada kemungkaran dan keburukan. Ya nak. Wa na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, dan kita minta lindung Allah juga dengan daripada kejahatan ataupun kesilapan amalan-amalan kita, kerana kita untuk manusia tidak siapa yang sempurna melainkan Allah yang pemilik kesempurnaan. Salatu wassalamu ala Rasulillah, kita sampaikan salam dan salawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, dan kepada keluarga baginda juga, wa sahbihi ajma'in, dan kepada seluruh sahabat baginda. Syukur kita pada hari itu kita dapat bersama di sebuah tempat yang berkat, insya-Allah rumah yang berkat, bersama saya duduk di kursi yang berkat, di tempat yang berkat, bersama-sama orang-orang yang berkat juga. Nenek yang saya hormati, makcik, kakak, dan sahabat saya tu, Ustaz Ali, untuk bersama-sama duduk di majlis ilmu lah, duduk di majlis ilmu. Sungguhnya majlis ilmu itu merupakan majlis yang dimuliakan oleh sebuah makhluk ataupun seorang makhluk. Sebenarnya tak sebut malaikat tu seorang ataupun sebuah. Apa pun si pandai nak mengatakan malaikat tu seorang ataupun sebuah. Seorang adalah lah. Jadi malaikat tidak malaikat tu, dia memuliakan majlis-majlis ilmu, semisal tu majlis-majlis zikir. Ya kan, malaikat tu banyak kerja, banyak kerjanya, banyak diutuskan oleh Allah dengan pelbagai perkara. Ada malaikat yang ditugaskan untuk menghidupkan hati. Siapa ya? Jibril. Macam caranya menghidupkan hati dan menurunkan wahyu lah. Sebab wahyu tu menghidupkan jiwa manusia, dengan bimbingannya Jibril. Ada malaikat yang diamanahkan untuk rezeki, Mikail. Ada malaikat yang diamanahkan untuk meniup sangkakala, Israfil, ya kan? Dan ada malaikat yang diperintahkan untuk menjaga surga, ada malaikat yang diperintahkan untuk menjaga neraka, dan banyaklah, banyak tugas-tugasnya. Dan antara lain ada malaikat yang tugasnya disuruh Allah untuk cari majlis-majlis zikir, majlis ilmu, kan? Apa kerja sebenarnya? Dan cari majlis zikir, dan akan pergi ke sia, dan kan, dan akan pergi cari majlis zikir, dan pergi ke sia, dan dia akan menaungi orang-orang yang berada di dalam majlis zikir. Macam ni cara dia menaungi, dan menebarkan sayap sebenarnya, ya kan? Dia menebarkan sayap sebenarnya, datang ke seorang lain, menebarkan sayap, datang ke seorang yang lain, menebarkan sayapnya sampai ke atas langit. Saya tanda malaikat memuliakan majlis-majlis ilmu semisal tu. Kita bersyukurlah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sedikit kemuliaan orang yang menuntut ilmu, ya. InsyaAllah kita doakan semua kita tu mendapat kemuliaannya lah, ya kan? Jadi pada hari tu, seperti mana yang dia amanahkan kepada saya, saya pun dah minta izin dengan Ustaz Ali untuk kelakar pakai bahasa kita lah, bahasa Sarawak, kan, supaya lebih senang saya kelakar dan lebih senang orang-orang yang dengar di situ pun faham, insya-Allah. Jadi pada hari itu kita akan membahas sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Hadis yang disusun oleh Imam Nawawi dalam kitabnya Arba'un, ya kan? Kitab Arba'un, dalam bahasa Arabnya Arba'un lah. Arba'un lil Imam Nawawi. Kitab hadis 40 lah dalam bahasa kita, ada di kitab hadis 40. Dan apa yang bakal kita bahas hari itu, apa yang bakal kita kakak itu adalah hadis nombor 4. Hadis nombor 4. Hadis nombor 4 tu secara mujmalnya, secara globalnya, secara umumnya, secara dia menceritakan tentang kejadian, proses kejadian baby, janin lah, perkembangan janin di dalam perut, ya kan? Pada bahagian yang pertama lah, ini ada saya pecahkan pada dua bahagian. Dan pada bahagian kedua tu mengisahkan Nabi SAW mengisahkan atau menceritakan tentang
ilmu Allah tentang takdir hamba. Ya kan, ilmu Allah tentang takdir hamba yang mendahului dalam urusan takdir hamba lah. Jadi ya tentang hadis yang keempat tu lah. Jadi untuk sedikit pengetahuan kita, kita ingin apa namanya tadi, kita belajar kitab Imam Nawawi nak. Jadi salah lah kita kenal sikit dengan imam tu. Dia tu adalah seorang imam. Imam yang besar sikit lah, kita jelaskan sikit je. Ya. Imam Nawawi tu nya seorang imam besar dan nya bermazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i ya. Dan pendapat-pendapat Imam Nawawi itu pendapat yang muktabar. Dan yang menjadi pendapat-pendapatnya itu menjadi rujukan-rujukan para apa namanya tadi orang-orang yang bermazhab Syafi'i ya. Di antara apa namanya tadi ulama mazhab Syafi'i yang lantang lah. Lantang pertahankan mazhab Syafi'i ya Imam Nawawi. Dan beliau tu dipuji oleh apa namanya ulama sebagai seorang yang ikhlas dalam tulisannya. Orang yang ikhlas tu nak apa-apanya pula berkat. Dan apa-apanya pula hanya berkat. Apabila dia menyampaikan suatu berkat, apabila apa nama tadi dia nulis suatu berkat. Imam Nawawi tanda keberkatan seorang imam tu, Imam Nawawi tu kitab-kitabnya sampai ke kita kini tu enak. Sedangkannya hidup berapa tahun 100 tahun yang dulu nah. Apa 100 tahun dulu tapi kitabnya sampai dengan kita. Ya tanda-tandanya bahwasanya apa namanya tadi penulisnya menulisnya dengan penuh keikhlasan dan ya nampak kesan berkat di sia ya nah. Jadi ya Imam Nawawi kita nangka sekecil-kecil kitabnya seperti hadis 40 tu si pernah kita nangka pondok-pondok ataupun madrasah melainkan ada membahaskan kitab hadis 40 tu enak. Dan kita pergi ke masjid-masjid ke surau enak. Para apa nama tadi masjid di surau mesti akan membahaskan kitab Imam Nawawi Riyadhus Shalihin. Ya kan Riyadhus Shalihin. Mungkin kita nangka peringkat universiti mesti ada kitab-kitab Imam Nawawi yang menjadi apa nama tadi bahasan setnya yang jadi rujukan setnya. Jadi ya adalah Imam Nawawi, seorang yang berkat. Ya, seorang ulama yang tulisannya ikhlas lah, yang ikhlas dan hasil kerjanya berkat. InsyaAllah semoga Allah jadikan kita semisal beliau tu lah. Semoga Allah jadikan sebab kita tu mengharapkan suatu kita apa namanya apabila kita melakukan suatu enak kita bukan sekadar mengharapkan apa namanya terkenal ganjaran di sisi dunia tu nak apa yang kita kejar sebenarnya keikhlasan sebenarnya. Sebab siklah bermanfaat suatu yang melainkan yang disertakan dengan ikhlas. Allah si nilai di akhir akhirat kelak kan. Allah sebut dalam Al-Quran yauma tublas sarair. Allah sebut yaum pada hari hari kiamat tublas sarair dinampakkan apa yang dirahsiakan dalam hati-hati manusia tu. Maksudnya di hari akhirat kelak Allah si nilai amalan zahir kita aja. Allah nilai apa yang ada dalam hati kita juga. Ya kan Allah nilai dalam apa yang dalam hati kita. Insya-Allah. Jadi ya Imam Nawawi. Okey ya. Hadis yang keempat tu kita bacakan. Okey. An Abdullah bin Mas'ud. Bismillah. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Daripada seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud tu sedikit tentang Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud tu adalah seorang sahabat yang besar lah. Beliau tu merupakan sahabat Nabi yang sering mendampingi Nabi. Yang sering mendampingi Nabi baru-baru tu saya buat ulang kaji sikit tentang Abdullah bin Mas'ud tu dalam buku apa namanya Dr. Abdurrahman Rafat Al-Bashar Sahad. Dr. Abdurrahman Rafat Al-Bashar ya buku biografi yang bagus, boleh baca pula lah. Kami ada yang terjemahannya tapi di office kami recommend lah kitab supaya untuk dibaca sebab kitab hanya ceritakan tentang para sahabat Nabi ya nak dengan simple, dengan ringkas kita dapat faham poin-poinnya. Jadi diceritakan dalamnya Abdullah bin Mas'ud tu nama lainnya juga disebut dengan Ibnu Ummi Abdin. Ibnu Ummi Abdin, ya kan? Abdullah bin Mas'ud tu sering mendampingi Nabi sehingga kan orang-orang menyifatkannya tu sebagai bayang-bayang Nabi. Bayang-bayang selalu maksudnya selalu ikut Nabi lah. Sini Nabi pergi, saya ada jualnya. Apa kerjanya? Nya melayani Nabi lah. Nya melayani Nabi apa namanya dengan apa namanya nya tukang bangunkan Nabi ketika Nabi tidur. Dah orang datang Ustaz. Yang bangunkan Nabi ketika Nabi tidur dan beliau tu juga lah yang menyiapkan selepa Nabi, capal Nabi lah nak ketika Nabi mau keluar daripada rumah. Apabila Nabi datang ke rumah, apabila Nabi mau melepaskan selepa, nya juga tukang ambil selepa Nabi ya kan. Kata dak ahlan. Okey, nya juga yang apa namanya yang melayani Nabi lah.
Apabila Nabi apa namanya tadi mau mandi, nya tukang nutup Nabi, dan Abdullah bin Mas'ud tu nya ada apa nama VIP pass. Bahasa kita VIP pass lah. Tok masuk, keluar masuk rumah Nabi. Nabi percaya kan tu. Dan kebanyakan rahsia-rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Mas'ud tahu. Dan Rasulullah si takut. Rasulullah si 2-3 Abdullah bin Mas'ud mengetahui rahsianya kerana hanya percayalah. Jadi ya sedikit tentang Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi dalam hadis tu merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, hadis sahih insya-Allah. Ya kan? Abdullah bin Mas'ud berkata, "Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," telah bercerita kepada kami orang tu. Bahasa kita telah bercerita kepada kami orang tu siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah, wa huwa as-sadiqul masduq. Dan Rasulullah tu disifatkan sebagai seorang yang sadiq dan masduq. Apa maksud sadiq, apa maksud masduq? Kita maksud Rasulullah tu disifatkan sebagai sadiq. Sadiq tu maksudnya orang kelakar benar. Orang yang kelakar benar. Adapun masduq tu apa yang disampaikan oleh baginda tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu semua benar-benar belaka. Sadiqul masduq. As-sadiq al-masduq. So apa? Nabi itu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nya si kelakar menurut hawa nafsunya. Melainkan apa yang dia sampaikannya adalah apa yang diwahyukan kepadanya. Sampai ulama khilaf nak. Ada sebagian ulama khilaf, apabila kita baca hadis tu dapat pahala kasih nak. Sebab Al-Quran kita baca dapat pahala kan. Tapi khilaf antara ulama, ada baca hadis pun dapat pahala. Wallah taala alam, boleh jadi dapat pahala, boleh jadi dapat pahala. Dan ya adalah sadiqul masduq. Kena Abdullah bin Mas'ud menyifatkan Nabi dengan sifat-sifat tu. Sebab apa yang bakal diceritakan dalam hadis yang kita ceritakan tu adalah suatu yang menjangkau fikiran manusia, menjangkau kebiasaan fikiran manusia. Ya kan? Dalam hadis tu Nabi menceritakan dengan perkara yang dapat ditangga dengan mata kasar. Ya kan? Nabi dalam hadis tu nya bakal bercerita tentang kejadian manusia dan proses kejadian manusia secara detail. Secara detail, walaupunnya tadi silahnya kita menceritakan tidak doktor silah cerita apa. Tapi Rasulullah menceritakan benda ya tentang apa namanya tadi kejadian manusia, sedangkan pada zamannya belum ada lagi. Sedangkan pada zamannya belum ada lagi orang yang belum ada teknologi lah yang menjangkau suatu semisalnya. Ya kan? Rasulullah cerita tentang proses kejadian baby di dalam perut, dan bukan sekadar aja. Okey, kita kan itu alhamdulillah kita ada teknologi untuk scan baby, kita tahu macam ni perkembangannya Okey. Tapi Rasulullah menceritakan sekadar aja. Rasulullah menceritakan tentang perkara-perkara gaib, semisal apa? Penentuan rezeki terhadap bayi di dalam perut. Ya kan? Maka ya antara bukti kebenaran bahwasanya beliau tu baginda sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi lah, utusan Allah. Silanya tahu melainkannya adalah daripada pencipta ya kan. Jadi ya sebabnya lah Abdullah bin Mas'ud tu nya menyifatkan Nabi dengan sifat-sifat tu tadi. Sifat yang kita sebut tu tadi, dua sifat tu tadi. So dia kena orang kakak benar, dan apa yang sampaikannya adalah benar-benar belaka. Sebab apa yang kakak adalah wahyu. Adalah wahyu, ya kan? Okey. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah." Ya kan? Dan sungguhnya setiap seorang daripada kita orang tu, kita pakai bahasa kita, setiap seorang daripada kita orang tu yujma' khalquhu, disatukan ataupun dikumpulkan, ya kan, penciptaannya fi batni ummihi, di dalam perut ibunya, ya nak, 40 yauman, selama 40 hari, nutfah, sebagai nutfah. Ya terjemahannya sebagai nutfah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut nutfah yujma' di situ, dikumpulkan ataupun disatukan. Sebab memang benar hakikatnya apabila awal proses penciptaan manusia, awal proses jadinya suatu janin itu adalah daripada air mani, penyatuan antara air mani dengan ovum. Ya kan? Air mani dengan ovum. Air mani yang nutfah lah. Ovum dalam bahasa Arab buaidah, sasat. Buaidah. Ya nak. Apabila dia disatukan,
apabila nya disatukan, baru di sini alurnya akan berkembang menjadi proses yang seterusnya, yakni alaqah. Ya kan? Proses yang seterusnya menjadi alaqah. Dan dalam masa 40 hari itu nak, ya, dalam masa 40 hari itu berlakulah penyatuan antara ovum lelaki, ovum perempuan dengan sperma lelaki tadi, berlaku selama 40 harinya berkembang lah. Hanya berkembang dan semakin merah, lalunya menjadi alaqah, gumpalan darah. Alaqah tu maksudnya gumpalan darah yang yang keras, yang melekit, ya kan? Ya alaqah. Jadi pada ketika masa 40 hari itu, 40 hari air mani seorang lelaki itu masuk ke dalam tempat perempuan, ya nak, masuk kepada di rahim perempuan, ya nak. Allah dalam hadis, dalam riwayat lain, dalam riwayat Imam Muslim dan riwayat Imam Bukhari juga ada disebutkan bahwasanya Allah pada ketika mengutuskan malaikat, ada malaikat, malaikat yang datang untuk monitor perkembangan proses perkembangan nutfah dengan ovum tadi, ya, proses perkembangannya. Akan ada malaikat yang monitor, ya nak. Jadi tadi kita dapat tangga betapa Allah tu nya maha concern lah, yang maha concern dengan kita lah. Hatta perkembangan makhluk yang Cina lah kita nangga mani, ya nak. Mani tu nya kena air liur bah, kena air ludah bah. Tapi mani pun Allah perhatikan juga, nya perintahkan malaikat semulia-mulia makhluknya perintahkan, ya kan? Yang perintahkan monitor nya nangka perkembangan mani tadi, nutfah tadi, perkembangan penyatuan tadi macam ni. Dan malaikat yang akan nangka, dan malaikat yang akan bertanya kepada Allah. Apa kata malaikat tu? Ay Rabb, wahai Tuhan, nutfah, macam ni bunyi impression tu. Impression maksudnya caranya ya lah, menyampaikannya tadi lah. Ay Rabb, nutfah. Mun kami madah macam ni lah, mungkin kami si madah kami tidak malaikat dah, ya kan? Ada dalam riwayat lain, ya Rabb nutfah, ya kan? Nutfah maksudnya dia bertanya, wahai Tuhan, nutfah aja kah? Air mani aja kah nyatuk kah? Bahasa kita macam ni lah. Nyatuk macam ni, nyatuk posit kasih nanti alaqah. Bahasa kita macam ni, ya nak? Posit nanti alaqah. Mun Allah ngizin, maka nya akan posit ke bentuknya yang seterusnya, yakni alaqah. Ya kan? Alaqah. Alaqah tu adalah kumpulan darah. Ya, seperti mana yang dah kita sebut tadi nak. Yang pertama tadi nutfah selama 40 hari. Dalam 40 hari dia berkembang, yang semakin merah, nya akan menjadi alaqah. Alaqah tu pun 40 hari juga. Dalam sebagian riwayat menyebut 42 hari. Tadi anggaran aja lah. Anggaran aja selama 40 hari. 40 hari pertama adalah nutfah, 40 hari yang kedua adalah alaqah. Alaqah seperti mana yang dah kita sebut tadi adalah kumpalan darah lah. Dan pada ketika jadi alaqah tu pun malaikat tadi nya pun bertanya dengan Allah. Ay Rabb, alaqah. Bahasa bunyinya macam ni. Ay Rabb, alaqah. Ya Allah, nyatuk sekadar alaqah je kah? Nyatuk sekadar kumpalan darah je kah? Macam ni nyatuk posit sikit. Mungkin kita posit lah kita tu. Macam ni lah bahasa kita. Jadi apabila Allah mengizinkannya dalam masa tempoh 40 hari, ya, Allah mengizinkannya menjadi proceed ke next step, next proses, hanya akan menjadilah. Tapi apabila Allah izin, ya si jadilah nak. Tapi dalam hal tu apabila diperintah apabila Allah tadi menghendakinya supaya jadi, makanya jadi proses yang seterusnya, ini mudghah. Ya kan? Mudghah. Apa maksud mudghah? Mudghah tu maksudnya gumpalan daging. Gumpalan daging. Pada ketikanya menjadi mudghah tu pun 40 hari juga. Dalam tempoh 40 hari itulah Allah membentuknya. Allah membentuk baby itu tadi. Bayi janin dalam perut itu tadi. Membentuk pendengarannya, membentuk penglihatannya, membentuk kulitnya. Lepas membentuk tulangnya, membentuk dagingnya, ya nak. Pada ketika, ya nak. Dan pada ketika juga malaikat bertanya dengan Allah lagi. Dan malaikat bertanya dalam riwayat, malaikat bertanya dengan Allah, ay Rabb, zakarun atau unsa? Nyatuk laki ke perempuan nyatuk? Jadi kita nak atur nyatuk, mau jadi laki ke mau jadi perempuan. Jadi Allah menentukan seperti mana yang mau
Apabila nya menjadi laki, nya menjadi laki. Apabila Allah mauknya laki, nya akan menjadi laki. Apabila Allah mauknya perempuan, nya akan jadi perempuan lah. Ya kan? Dan setelah tempoh 40 hari itu tadi, mudghah tu tadi, barulah akan diutuskan lagi malaikat. Malaikat lain, diutuskan lagi malaikat lain untuk apa kerjanya? Untuk meniupkan roh. Meniupkan roh. Jadi berapa lama tu tadi? 40 tambah 40 80 nah. Tambah lagi 40 apa? 110 lah. Jadi 110 tu berapa bulan? 4 bulan lah, estimate lah. Jadi cuba kita perhatikan apa namanya tadi, ilmu kedokteran kita tu. Benda tu nya dibuktikan lah. Hanya dibuktikan dari sudut kedokteran bahwasanya pada umur 4 bulannya lah baby hidup. Coba kita nangka relation apa yang dikatakan oleh Nabi itu dengan ilmu perubatan. Tapi macam ni kita rasa Nabi itu nya tahu benda-benda macam tu. Mesti daripada Tuhan lah. Mesti itu daripada Tuhan lah. Maka ya kan, untuk merupakan bukti bahwasanya benarlah Muhammad itu adalah seorang Nabi. Yang kelakar benar dan nya adalah apa yang dia sampaikannya adalah benar-benar belaka. Ya kan? Jadi yang menjadi mudghah. Apabila jadi mudghah tadi seperti mana yang kita sebut ditentukannya pun apa namanya, pendengaran, penglihatan, apa semua tadi, tak daging, tak tulangnya tadi ditentukan juga lelaki ke perempuan. Dekat ya ada malaikat lain yang datang apa kerja malaikat tu? Ada dua kerja malaikat yang kerjanya yang pertama meniupkan ruh. Meniupkan ruh. Apa ruh tu? Ya kan? Ruh tu, ya kan? Ruh tu adalah suatu yang menghidupkan tubuh badan. Suatu yang menghidupkan tubuh badan. Dan macam ni cara malaikat niupkan ruh di dalam tubuh baby tu. Saya dah disebut di dalam hadis dan saya dah juga disebut dalam Al-Quran. Maka kita jangan dewandai lah. Kita diamkan aja. Macam ni caranya, sesuai dengan macam ni yang Allah mahu lah. Enak. Saya dah disebut di dalam tu. Maka perkara-perkara yang melibatkan tentang ruh tu memang dirahsiakan oleh Allah, memang disimpan oleh Allah. Sebab orang bertanya ada pada ketika dulu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu pada fasa Mekah pada ketika Nabi itu nya diuji. Apa namanya tadi oleh beberapa orang golongan, beberapa orang utusan yang dihantarkan oleh Sidak Quraisy, ya kan? Yang dihantar oleh Sidak Quraisy untuk menguji bahawa untuk ngecek Datuk benar kasih Datuk Nabi. Ya kan? Apa yang Sayyidina pola Sayyidina bertanya tentang soalan. 3 soalan. Ya kan? Tentang 3 soalan. Yang soalan yang pertama, ya kan? Sidak utusan tu before dia tanya, dia pergi ke pendeta Yahudi dulu. Pendeta Yahudi tu tahu tentang kitab lah. Jadi Sidak pendeta Yahudi tu dia tanya macam ni, kita mau cek Datuk benar si Nabi. Okey, cuba pendeta Yahudi madah cuba orang tanya tentang 3 perkara. Perkara yang pertama ditanya adalah tentang ringkasnya lah, tentang Al-Kahfi, pemuda Al-Kahfi, pemuda yang melarikan diri daripada ke gua untuk menyelamatkan keimanan misalnya. Cerita Al-Kahfi lah, pemuda Al-Kahfi. Ya, soalan yang pertama. Soalan yang kedua mengenai apa namanya raja yang menguasai timur dan barat. Siapa ya? Zulkarnain lah. Zulkarnain dan cerita ada diceritakan dalam surah Al-Kahfi Ada dua diceritakan dalam surah Al-Kahfi. Adapun soalan yang ketiga tu Sidak pendeta yang nyuruh Sidak golongan rombongan tu tadi, utusan tu tadi bertanya tentang ruh. Bertanya tentang ruh. Dan apabila adanya bertanya, ya kan, bila sampai ke bahagian ruh, Allah jawab, ya. Wa yas'alunaka 'anil ruh. Wahai Muhammad, Sidak rombongan apa nama tadi daripada utusan Quraisy tu bertanya dengan kita, wahai Muhammad, tentang ruh. Patah dengan sianya. Kulir ruhu min amri rabbi. Padahal dengan sebenarnya tu hal-hal roh tu adalah urusan Tuhan. Kita orang yang berharga nak ambil tahu. Jadi Allah sendiri yang jawab. Sebab apa? Roh tu adalah ciptaan Tuhan bah. Yang ceritanya lah yang tahu Dalam halnya Allah sih mau menceritakan kepada kita, ya kan? Tapi apa dia hal tentang roh tu merupakan satu yang menakjubkan kita lah, enak. Dan roh tu yang menghidupkan nyawa kita, menghidupkan diri kita. Enak. Sampai kita nanggap orang tidur tu nya mati. Ya kan? Sebab apa? Roh kita keluar daripada tubuh kita. Ya kan? Dalam ayat Allah madah wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar. Allah madahna. Antara tanda kebesaran Allah ya, mungkin kita orang perhatikan betul-betul wahai manusia. Time kita orang tidur. Time kita orang tidur batu-batu pagi dan waktu malam. Cuba orang perhatikan. Tahu masih hidup, tahu masih ada di sini. Sedangkan tahu mati. Kita orang mati. Dah tanda kebesaran Tuhan. Sini tuju roh kita. Nak tahan Tuhan lah.
Allah izin, Allah yang keluar daripada tubuh kita, yang pergi ke tempat-tempat yang Tuhan yang dikehendaki oleh Allah lah. Sampai time tidur kita baca doa nak. Bismillah ba. Bismillahumma amutu wa ahya nak. Ya, Bismillahumma dengan nama Allah yang Maha Berkat. Allahumma ahya amutu wa ahya. Kami mati. Kita mana kita mati. Sebab apa roh kita keluar. Ya kan? Ada dalam apa namanya tadi dalam doa tidur yang lain nak. Bismillah bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u. Ya nak. Ada pernah baca si hadis ya pun boleh dihafal mu kita mau tidur nak. Boleh baca ya. Maksudnya bagus. Ya kan kita kongsikan bismika rabbi dengan nama Allah, dengan nama kau ya Allah, dengan namamu, dengan nama kita ya Allah yang Maha Berkat dah. Bismika rabbi wada'tu jambi. Kami guring. Kami guring. Wa bika arfa'u dan kami tidur maksudnya. Kami tidur dan dengan nama kita, dengan keberkatan kita, dengan rahmat kita juga kami bangun. Ya kan? Apa kata kita lepas ya? Wa in amsakta nafsi, mun kita tahan jiwa kami itu. Maksudnya roh kami itu untuk kembali kepada tubuh kami, farhamha, kesianlah dengannya ya Allah. Sebab apa? Roh adalah kita adalah roh ya. Namun roh kita kena sesa pun kita pun rasa lah. Sebab apa? Apabila kita tidur, apabila kita mimpi, ya nak? Apa yang dialami kita seolah-olah kita merasa ya adalah apa yang dialami oleh roh kita. Ya adalah apa yang dialami oleh roh kita seperti mana disebutkan oleh ulama. Dan wa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha, mun kita kembalikan roh kami tadi ya Allah, fahfazha bima tahfazu bihi ibadikas salihin. Kita jagalahnya, maksudnya kita bimbinglahnya. Seperti mana kita bimbingnya, bimbing hamba-hamba kita yang soleh yang lain. Ya, boleh hafal doa ya. Doa yang pendek, doa yang pendek. Selain kita baca bismillahirrahmanirrahim amutu wa ahya, baca doa tu. Menghafal kita baca. Ini si panjang, pendeknya. Tadi ya sedikit tentang ruh dan ayat tentang ruh. Nah, ditiupkan ruh pada usia 4 bulan, dia ditiupkan ruh pada baby ya tadi ya. Jadinya hidup dan malaikat yang ditugaskan untuk meniupkan ruh. Lepasnya malaikat pun ditugaskan untuk perkara yang kedua adalah apa? Untuk mencatat. Malaikat tu kerjanya ada juga yang mencatat. Selain yang mencatat apa nama tadi, malaikat lain yang mencatat apa? Raqibun atidun nah, yang mencatat amal baik amal baik ataupun amal buruk kita ya nah. Jadi di situ malaikat tu nya mencatat apa? Mencatat 4 perkara. Mencatat 4 perkara. Diperintahkan kepada malaikat tu bi arba kalimat, dengan 4 perkara. Apa perkara ya? Perkara pertama adalah rezeki si janin tu, si baby tu tadi dalam perut tu tadi. Rezekinya. Nya akan tanya dengan Allah lah. Macam yang kita sebut tadi, ay rab rizquhu, macam ni rezekinya tu ya Allah. Allah akan madah, Allah akan tentukan seperti mana yang Allah kehendaki lah. Allah tanya apa nama tadi tentang rezeki. Dan apa nama malaikat bertanya tentang rezeki. Rezeki manusia untuknya ada 2. Ya kan? Ada rezeki untuk dirinya dan ada rezeki untuk agamanya. Rezeki untuk kita tu lah, tasuk manusia. Rezeki yang pertama untuk dirinya apa? Rezeki semisal makan kita, minum kita, kereta, rumah dan semisalnya lah. Ya rezeki untuk diri kita. Rezeki untuk kita meneruskan hidup kita lah. Ya kan? Ya rezeki untuk meneruskan hidup. Adapun rezeki yang kedua, rezeki untuk meneruskan, untuk menghidupkan agama kita. Ini rezeki ilmu. Contoh lah. Alhamdulillah. Apa yang kita pelajari itu rezeki untuk rezeki ilmu dan iman. Alhamdulillah lah kita bersyukur kita pada masa sekarang tu kita sebagai muslim yang beriman seperti mana yang Allah suruh kita, perintah kita beriman, alhamdulillah. Dan rezeki ilmu tu mahal sebenarnya. Ya kan? Mahal. Sebab kita bayangkan orang perlu apabila orang tadi nya nak mula sesuatunya memang perlu ilmu. Nya perlu sandaran, nya perlu rujukan. Adapun dalam hal-hal agama, rujukan kita adalah apa yang dikatakan oleh Tuhan dan apa yang dikatakan oleh Rasulnya. Ya kan? Al-Quran dan As-Sunnah. Ya nak. Saya mengajar di apa namanya tadi di Samariang. Di Samariang di rumah juga. Mengajar tafsir di sana. Ya kan? Saya berkongsi dengan apa namanya saya sempat merenung sekejap lah betapa apa namanya tadi banyaknya orang tu dan ingin sesuatu, dia ingin akan mau tahu tentang agama, tapi Allah si izinkan untuk sebenarnya Allah ataupun Allah si mudahkan bagi sebenarnya jalan untuk mendapatkan ilmu ya. Jalan untuk mendapatkan ilmu ya enak. Apabila saya apa namanya tadi mengajar di Samariang ya. Ya kan?
yang belajar dengan saya ya pun alhamdulillah lah, bukan orang tua aja, orang biak pun ada ikut lah. Dan saya pun bersyukur dapat jumpa adiknya pun bersyukur dapat jumpa dengan saya, sama-sama belajar ilmu macam tu. Saya pun syukur dapat jumpa dengan kita semua ya nak, yang lebih lebih pengalaman daripada kami, yang lebih berumur daripada kami. Dan saya sangat hormat lah. Saya belajar, mungkin saya kelakar tu, kita orang belajar daripada apa yang orang kelakar, daripada apa yang kami kelakar, tapi kami belajar dengan kita orang macam ni cara beradab, macam ni cara berhidup dan sebagainya lah. Ya rezeki, ya kan, ya rezeki ilmu kan nak. Jadi ilmu tu nya luas lah. Ilmu tu nya luas. Ada ilmu dunia dan ada ilmu untuk akhirat kita, ini ilmu agama dan iman. Dan iman tadi dah ya tentang rezeki, tentukan rezeki untuk baby ya tadi ya. Dan setelah ditentukan rezeki, ditentukan dua ajalnya. Ajal. Apa maksud ajal? Ajal tu muddah biqaihi fi hadhihi dunya. Ya kan? Jangka tempohnya hidup di atas muka bumi itu. Tempohnya hidup di atas muka bumi itu. Yang pertama tadi ditentukan rezekinya. Yang kedua tu ajalnya. Bilanya menamatkan tempohnya di atas muka bumi itu lah. Sungguhnya manusia tu nak umur kita tu berbeza-beza lah, ya kan? Umur kita tu berbeza-beza. Ada yang diberi peluang untuk memijakkan kaki di atas muka bumi itu ada, ya kan? Yang belum lahir, yang meninggal dunia. Ada yang meninggal dunia pada ketikanya masih kanak-kanak, ada yang meninggal dunia pada ketikanya masih remaja, dewasa, tua dan sebagainya lah. Dan di sini kita dapat tangkap bahwasanya umur itu bukan ukuran ajal sebenarnya. Umur itu bukan ukuran ajal. Bahwasanya ajal itu nya pasti dan nya tetap. Sampai Allah madah la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ajal tu mun Allah dan tetapnya, la yastakhirun, si akan dilambatkan. Si akan dilambatkan walaupun sedetik saat. Wala yastaqdimun, dan nya pun si akan dicepatkan walaupun sedetik saat. Nya pasti. Sebab apa? Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap daripada yang bernyawa tu, setiap daripada yang hidup tu, Allah dah janji dah. Orang pasti akan merasa, kata Allah. Merasa, menceri maksudnya. Menceri apa yang dikatakan sebagai sakitnya maut. Sakitnya maut. Adapun orang-orang yang mukmin, orang yang beriman, yang suka akan perjumpaannya dengan Tuhannya, ya nak, apabila malaikat maut datang agaknya, ya kan, diceritakan, malaikat maut menceritakan kepadanya tentang nikmat-nikmat yang nunggunya di akhirat tu, maka dia lupa rasa sakit mati tadi. Dia pun pergi berjumpa dengan Tuhannya dengan rasa yang reda dan diridai. Waliyazubillah, dengan yang sebaliknya lah. Walauzubillah. Jadi ya ajalnya ditentukan, ya kan, ajalnya ditentukan. Jadi perkara tadi ajal tu, Nabi ingatkan kita bahwasanya ajal tu haruslah kita memikirkan tentang ajal kita, ya kan, memikirkan tentang ajal kita. Dalam hadis Nabi sebut aksiru bi zikri hazimul lazzat. Banyakkanlah kita orang ingat perkara-perkara, ingat dengan ajal yang memutuskan kelazatan, kenikmatan orang di dunia tu. Nak sebab mati tu pasti lah. So kita akan pasti merasakannya, dan kita tu di dunia tu bukan tempat kita nak panjang angan-angan kita lah. Bukan tempat kita nak bayang-bayang gila mau ngejar dunia tu, mau siapa halnya saya ada di masalah. Kita mau kita berusaha untuk usaha-usaha dunia kita cari rezeki, ya saya ada di masalah. Tapi jangan lupa jadikanlah rezeki-rezeki yang kita ada di dunia tu, yang kita kerja di dunia tu, sebagai sesuatu yang dapat menolong kita dalam hal-hal akhirat kita. Sesuatu yang dapat menolong kita dalam hal akhirat kita. Dan Allah tu nya maha baik. Allah tu nya maha baik. Allah tu nya akan mencabut nyawa kita, melainkan dah sempurna rezeki kita ke atas kita. Dahnya sempurnakan rezeki kita ke atas kita, ya kan? Alhamdulillah wa masya-Allah. Jadi kita puji Allah lah, alhamdulillah, dan segala puji baginya, dan masya-Allah. Ya yang ketiga, ya nak? Yang ketiga kan? Yang kedua baru kita tu. Yang ketiganya apa? Amalnya.
Ditentukan amalnya. Ya, ditentukan amal si janin tu tadi. Amalnya adakahnya melakukan tadi, amalan soleh kah ataupun amalan buruk kah, kadar amalannya, jumlah amalannya. Dan amalan tu ada 3, ya kan? Amalan tu ada 3 macam. Yang pertama apa? Amalan hati. Apa amalan hati? Kita syukur, kita bersabar, istiqamah. Ya, antara amalan-amalan hati. Yang kedua, amalan lisan, ya kan? Apa amalan lisan? Amalan lisan tu seperti kita berzikir lah. Kita berzikir, kita berselawat, kita beristighfar, kita mengingatkan orang, enak. Kita mengajak kepada perkara ma'ruf, mencegah kepada perkara mungkar. Ya, amalan-amalan lisan kita. Adapun amalan yang ketiga, amalan tubuh badan kita, kelakuan kita. Apa ya? Dan antaranya adalah seperti kita solat, kita puasa, kita zakat, kita haji dan sebagainya. Okey, kita haji dan sebagainya. Dan antara 3 amalan yang akan diaturkan, akan dicatatkan oleh malaikat ketika yang akan ditentukan oleh Allah dan dicatat oleh malaikat. Bagi seorang bayi dalam janin nanti dalam 4 bulan keempat tadi, bulan keempat. Jadi yang ketiga. Adapun yang keempat, yang keempat tu adalah adakah nyata baby tu pula Allah akan menentukan tangannya masuk yang syaqi, yang binasa ataupun yang sa'id, yang akan berbahagia. Celaka maksudnya yang binasa apa? Adakah nyata akan masuk jadi ahli neraka ataupun ahli syurga. Ahli neraka ataupun ahli syurga. Jadi malaikat apabila mencatatkannya, malaikat tadi yang mencatatkan dalam satu lembaran, kertas. Dan malaikat tu yang makhluk yang pernah bermaksiat dengan Allah, yang syik nambah dan yang syik ngurang. Apa yang daripada oleh Allah, apa yang dah diatur oleh Allah, yalah. Yalah. Okey. Boleh faham? Boleh faham lah, alhamdulillah. Okey. Ya, pada bahagian yang pertama hadis tu lah. Cerita tentang kejadian manusia tadi. Jadi adapun pada bahagian kedua, pada bahagian kedua tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallahillazi la ilaha illa ghairuhu." Demi nama Allah, demi Allah yang tiada Tuhan selain daripadanya. Yang tiada Tuhan selain daripadanya, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlil jannah hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa zira'. Sungguhnya salah seorang daripada kita orang tu ada yang beramal dengan amalan ahli syurga, maksudnya beramal soleh lah, beramal soleh hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa zira', sampaikannya tadi jaraknya antara syurganya dengan syurga ya situ, melainkan cuma sahasta aja. Apa maksudnya? Apa maksud tadi tu? Adakah tadi nya dah nak masuk syurga dah ready nak masuk depan pintu syurga dah kah? Adakah maksudnya ya? Bukan maksudnya macamnya dimaksudkan oleh Nabi. Yang dimaksudkan oleh Nabi adalah ajalnya. Maksudnya nya dah dekat dengan ajalnya sebenarnya. Sebab syarat seorang tu nak masuk syurga ataupun masuk neraka adalah mati dulu. Meninggal dulu Munnya belum meninggal ni dah masuk syurga ni masuk neraka Jadi syaratnya adalah ya. Maka yang dimaksudkan oleh Nabi apabila dah seorang daripada kita tadi nak beramal dengan amalan ahli syurga sampai teknya dah dekat nak ajalnya, fayasbiqu alaihil kitab, dan ketentuan Allah, ilmu Allah tentang ketentuan takdir, mendahului apa yang Allah tadi, apa yang berlaku tadi, fayamalu bi'amali ahli nar, makanya pun beramal dengan amalan ahli neraka, ya kan, fayadkhuluha, dan nya pun masuk ke dalam neraka, ya kan. Di akhir hayatnya, kena ada orang macam tu, Kita nangkanya tadi awal-awal hidupnya nak beramal dengan amalan ahli syurga kan, nak beramal soleh lah, tapi ujung-ujung hayatnya tadi menghabiskan hayatnya dengan amalan ahli neraka dan yang pun masuk neraka. Kena ada macam tu. Kata ulama, ya merupakan antara penyebabnya adalah faktor hatinya. Faktor hatinya. Sebab seorang tu apabila dia beramal soleh, syaratnya adalah dua. Kata Syekh As-Sa'di apabila dalam tafsir Sa'di apabila dia menjelaskan tentang orang soleh,
Kami ringkaskan, orang soleh tu nya haruslah soleh dua. Soleh satu adalah soleh zahirnya, nya beramal lah. Soleh yang kedua, hatinya pun mesti soleh juga. Ya kan? Munnya soleh hati aja, tapi munnya soleh amal aja, nya beramal banyak tapi hatinya nya si ikhlas. Ya kan? Nya si ikhlas, nya merungut dalam hatinya apabila nya solat nak. Apabila nya beramal nya merungut nak. Nya fikir Allah tahu kan? Allah tahu. Ya kan? Sampai hari kiamat tu, hari yang dijudgekan segala apa yang ada tersirat dalam jantung hati manusia. Ya kan? Sampai lah pentingnya menjaga niat. Menjaga niat apabila kita beramal. Atas sebab pialah fayasbiqu alaihi alkitab. Maka ilmu Allah yang tercatat di dalam catatan yang dah kita katakan tadi yang dicatat oleh malaikat tadi Allah dah tahu dah bahwasanya itu something wrong dengan orang tu. Apabila dia beramal bagus tadi, di akhirnya dia mengakhiri hayatnya dengan mengamalkan amalan-amalan ahli neraka. Ya kan? Ialah sebabnya, sebab hatinya. Sebab penyakit hati. Atas faktor penyakit hati, dan dia pun masuk ke neraka, waliyazubillah. Adapun seterusnya, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa zira'. Adapun ada salah seorang daripada kita tu juga, nya beramal dengan amalan ahli neraka. Maksudnya pada awal-awal penghidupannya tadi, nya beramal dengan beramal dengan amalan-amalan, nya melakukan segala kemaksiatan lah. Nya melakukan segala kemaksiatan. Tapi fayasbiqu alaihi alkitab. Tapi Allah tahu, ilmu Allah tahu bahwasanya tu nya bakal bertaubat. Nya bakal bertaubat. Apabila nya bertaubat, nya ikhlaskan taubatnya, nya bertaubat, nya ikhlaskan taubatnya, dan pada akhir hayatnya nya ditentu takdirnya nya melakukan amal-amal soleh, ya kan? Nya beramal dengan amalan-amalan ahli syurga, maksudnya amalan-amalan soleh, fa yadkhuluha, maka nya pun masuk surga. Yalah niat. Niat. Nya taubat, dengan taubatnya ikhlas, dan nya beramal kan amalan yang benar-benar soleh. Dan harus kita tahu amalan soleh tu nya harus didasari dengan dua perkara. Banyak nak dua lah, 3 lah, 4 lah tu nak. Main nombor kita itu 2, 3, 4. Tapi tidak hal lah supaya senang kita nya lebih tahun tadi tertata bah. Jadi kita senang lagi poin-poinnya nak. Backup diri lah ya. Jadi amalan soleh tu nya harus didasari oleh dua perkara, ya nak. Jadi harus didasari oleh dua perkara. Yang pertama, soleh batin. Batin kita apa ya? Ikhlas lah, ya kan? Sebab apa kata Nabi nak, innamal a'malu binniyat. Setiap amalan tu nya mesti dengan niat, ya nak. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan setiap seorang tu nya akan dibalas, nya akan dijudge, nya akan diperhatikan oleh Tuhan, nya akan dinilai oleh Tuhan based on apa yang nya niatkan. Apa yang nya niatkan. Apa dalam hatinya nak. Yang penting jaga niat apabila kita beramal. Dan yang kedua adalah apa? Yang kedua haruslah soleh zahirnya. Harus soleh zahir. Soleh zahir sebenarnya kita menilainya dia haruslah sesuai dengan tuntunan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apabila kita beramal dengan suatu tu, apabila kita beramal dengan suatu yang seada didasari oleh Nabi, adakah kita saya suatu yang diterima oleh Allah? Ya kan? Pastilah Allah terima nak. Pasti Allah terima. Sebab syariat agama tu adalah syariat yang disyariatkan oleh Allah, ya, dan disampaikan oleh Rasul. Dan Rasul lah yang paling tahu tentang pelaksanaan dalam agama tu, ibadat kita. Maka sampai Nabi dalam hadis Nabi ingatkan kita, man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa rad. Siapa yang molah-molah suatu perkara yang sekda didasarkan oleh kami tu, yang sekda dipolah, yang sekda kamu ajar, maksudnya yang sekda kamu ajar, maka amalan ini ditolak lah. Sia-sia kita beramal. Ada orang beramal sampai ada orang tu dia tu soleh tu dia harus sama, dia si boleh soleh hati je, tapi tadi zahir dia si soleh, dia si boleh sama, dia mesti sama-sama, ya kan, dia mesti seiring kata orang. Ada orang yang soleh hati saja, soleh hati saja tapi dia si beramal. Siapa kelasku tu, ya, kelasku walaupun aku si semayang, si boleh tak macam ni. Si boleh macam mana nak? Si boleh kita beriman dengan Allah, kita madah aku nak benar-benar beriman. Tapi kita si beramal, orang pengalaman Allah si boleh tak macam ni. Adapun orang dia tadi nya ikhlas beramal, tapi nya beramal si ikut tuntunan syarak.
siap ikut apa yang dah disyariatkan. Munnya beramal sampainya menangis air mata darah kah, sekian lamanya sehari semalamnya si tidurnya beramal dengan malamnya, tapi nasi sesuai dengan tuntutan syarak, adakah Allah mau terima? Siklah. Sebab apa? Sebab Rasulullah dah imankan kita tadi nak, siapa yang pandai-pandai malah hal-hal dalam urusan agama tu yang sedar diajarkan oleh kami orang tu, maka benda yang tertolak benda yang tertolak. Okey ya, mungkin sedikit tentang hadis tu, mungkin kita ada beberapa faedah yang dapat kita ambil lah supaya kita dapat ambil take pointnya. Jadi faedah yang pertama, faedah daripada hadis tu, apa yang dah kita belajar pada hari tu, faedahnya adalah yang pertama adalah tentang Abdullah bin Mas'ud tadi. Abdullah bin Mas'ud tu seorang sahabat yang besar dan yang sering mendampingi Nabi. Yang pertama, yang kedua, maksud sadiqul masduq, as-sadiq al-masduq tadi. Begitu bahasanya Rasulullah tu seorang yang benar, dan apa yang diceritakannya ya adalah sesuatu yang benar-benar belaka. Ya yang kedua. Dan yang ketiga, bukti kebenaran bahwasanya Nabi itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang nabi apabila dia menceritakan sesuatu yang menjangkau akal, yang menjangkau akal manusia, fikiran manusia, kan, menceritakan tentang perkara-perkara gaib lah. Di perkara gaib tu, dan yang dibuktikan oleh sains kinetok kan. Dan yang bukti yang ketiga. Dan yang keempat, tu 4 bulan adalah tempoh ditiupkan roh, dan ditentukan rezeki, ditentukan amal, ditentukan rezeki, ajal, amal, dan ditentukan bahawa tu masuk syurga kan ataupun masuk neraka, waliyazubillah. Yang keempat. Dan yang kelima, ilmu Allah, ilmu Allah mengenai takdir hamba-Nya, ya kan, dalam hadis sucong tu nak. Yang kelima. Adapun yang keenam, insya-Allah yang terakhir, kepentingan kita menjaga niat kita apabila kita beramal, ya nak. So kita menjaga niat kita, ya kan. Allah tu nya tadi kita padahkan, kita sebutkan bahwasanya Allah tu nya si nilai kita best amal kita aja, tapi nya nilai kita sedalam isi hati kita, ya nak. Allah dalam Al-Quran, wa sirru qaulakum aw ijharu bih. Kita orang cubalah, kita orang menapukkan apa yang kita orang katong, apa yang kita mau tapuk, ataupun kita mau terangkan apa yang kita mau terangkan. Wa sirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimun bi zatis sudur. Sungguhnya Allah tu dia tahu segala apa yang terdalam di dalam dada kita orang tu, maksudnya hati kita orang. Allah tu tahu, ya kan. Jadi Allah tu ingin cek kita daripada zahir kita, dia pun ngecek dalam batin kita juga, ya kan, dengan keikhlasan kita. Mungkin ya sedikit daripada saya, ya kan, ya. Okay, mungkin sedikit daripada kami, semoga dapat ambil manfaat. Terima kasih pada tuan rumah yang dah beri peluang kami untuk kakak di depan tu. Siklah kami yang akan depan tu lebih bagus daripada yang duduk di depan kami tu, dan kita sama-sama belajar yang sempurna, yang apa yang kurang kami minta maaf di bahasa kami apa yang kami sampaikan kita si faham boleh bertanya, dan yang sempurna ya bukan kami lah, yang sempurna ya bukan kita, dan yang sempurna ya hanyalah milik yang maha sempurna, ya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.